tempat untuk atas kotak-kotak kosong dekat sana. Jadi kebakaran merebak dan bersih naik ke bumbung. Habis satu bumbung lah. Dan dalam tempoh 5 minit kita tak cukup memanggil bomba. Bomba sampai kalau tak silap saya dalam kira 8 sebelum 8-5 minit lah. Bomba datang dengan tim 3-2 bomba dan ada 2 lagi yang kecil lah. Kasih banyak-banyak. Dan kita dah kumpulkan murid-murid yang tak ada dalam pemeriksaan di Padang. Tapi saya nak nasihat kepada semua orang keputusan ini sebagai keputusan. Hanya sekolah kantin tidak perlu ada menyimpan barang-barang yang kita rasa tidak boleh menyumbang kepada perhatian yang negatif. Saya minta semua keputusan kami berhubungan. Dan pihak sekolah juga mengambil kiasa memantau keadaan kantin. Sama ada pihak sekolah ataupun pejabat pelajaran daerah akan membuat perangan pastikan SOP ataupun peraturan mengendalikan tindik perlu memastikan bahawa mereka tidak lagi menyimpan barang-barang yang mudah dan bukan itu saja tetapi barang-barang yang mudah.